Radio Televisyen Malaysia RTM menerima 4 anugerah pada Majlis Penghargaan Khas Media 2015 Anjuran Cybersecurity Malaysia. Keempat-empat anugerah tersebut adalah anugerah penghargaan khas media, sokongan padu media penyiaran televisyen, sokongan padu media penyiaran radio, sokongan padu organisasi media dan anugerah penghargaan khas. Mewakili RTM menerima penghargaan tersebut ialah Timbalan Pengarah Berita Ehwal Semasa Abdul Muiz Syafi'i bagi anugerah sokongan padu media penyiaran televisyen iaitu TV1, dan Pengarah Bahagian Program Radio Dr. Nawiyah Ciklah bagi kategori sokongan padu media radio iaitu stesen radio Tres FM. Bagi kategori anugerah sokongan padu organisasi media iaitu RTM, hadiah disampaikan kepada Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Operasi Penyiaran Abdul Wahid Abdul Hamid. Sementara satu lagi anugerah iaitu penghargaan khas diterima penolong pengarah seksyen berita TV RTM, Fairuz Muhammad Razie. Kesemua anugerah disampaikan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Marius Tanggal. Penghargaan media itu bertujuan menghargai peranan dan usaha pengamal media dalam menyampaikan dan menyebarluas segala maklumat berkaitan agensi tersebut kepada masyarakat.